So ayah tutup roti eh. Cuma minum Milo. Minum Milo. Mama macam lagi. Lepak. Tapi anak-anak nak kita waktu bilang kaya-kaya ikan. Hah? Kaya-kaya ikan. Ikan? Dah banyak kali dah kita tengok. Nak air. Minum ais. Minum ais tengah. Ya, tengok pakai yang tu kakak. Ya. Ayah pakai masawan ya. Alah. Ajak abang makan ais kan? Ya. Betul. Sup. Okey dah. Ini minum air, kita minum air Milo pula. Tak apa. Ayah tak apa nak cerita. Nabi. Ira apa ni tempat cerita Nabi eh? Okey, dah.